日子呢，是这些死人唯一活的再生的唯一个希望，唯一的那个时刻。Dan hari itu menjadi saat yang satu-satunya untuk mereka berpeluang hidup kembali。那就像我们中国人的、那个鬼从地狱上来啊。Sama saja dengan cerita orang Cina, pintu neraka dibuka dan hantu itu kembali untuk mencari sanak saudara。所以活着的人呢，大家都怕死人的。鬼魂会来夺去他的生命。Nah, waktu itu orang yang hidup semuanya takut roh itu akan datang untuk mengambil nyawa mereka. 所以在这一天呢，把所有的灯都关掉了。Jadi pada hari itu mereka akan matikan semua lampu. 那以前都是没有电灯的嘛，是吧？Dulu tiada lampu elektrik. 都是点点灯啊，那些炉火啊，那些煮饭的火啊，什么全部都要停止，都要 semuanya, 不能够有一点的火光。Lampu minyak atau api dapur semuanya dimatikan. 知道为什么吗？Tak boleh ada cahaya. Kenapa? 因为那些鬼魂啊，没有灯光啊。他就找不到活人啊，看不到活人在哪里。Sebab kalau tidak ada cahaya lampu, roh atau hantu itu tidak dapat mencari jalannya, tidak boleh mencari orang hidup. 所以那一刻，在他们的社会、他们的世界里面，全部都进入到黑暗里面。Maksudnya, 让鬼看不到他们。Pada hari itu, dunia atau malam itu dunia menjadi gelap supaya hantu tidak dapat mencari mereka. 那过了那个交换的时刻，那个时间过了。Selepas tempo pertukaran itu, 他们就大放光明，就开始点火了，起火了。Mereka mula menyalakan semua lampu atau api. 那庆祝那个鬼走掉了，那大放光，光明又来到了。Untuk merayakan hantu sudah pergi dan terang sudah datang. 那个是他们庆祝这个万圣节其中那个很重要的环节，很重要的意义。Satu erti Halloween yang sangat penting。好，那么除了把火熄掉以外呢，他们还有一个动作。Selain daripada matikan api, ada lagi satu perbuatan。就是把自己打扮成更凶恶的鬼。Itu menghiaskan diri atau menyamar sebagai hantu yang lebih ganas。你生到这么漂亮。那鬼怎么会怕你呢？ Kalau rupa kamu cantik, hantu tidak akan takut. 人见人爱啊，人见人喜欢啊。Sebab, kamu disukai ramai dan disukai hantu. 所以呢，把自己打扮成很恐怖啊。Jadi, menghiasi bersolek dengan cara yang sangat dahsyat. 所以不是带一些古古怪怪的东西吗？那个面具吗？Jadi pakai什么？都很恐怖的就对了。Topeng dan pakaian yang menakutkan. 你知道为什么要这样打扮？为什么知道吗？ Tahukah apa tujuannya? 知道吗？ Tahukah? 要把那些鬼啊吓走。Untuk menakutkan hantu itu, menghalau mereka. 这个假鬼，这个假扮的鬼，要把真的鬼吓走。谁吓谁啊？对。Hantu yang palsu ini cuba menakutkan hantu yang benar. Siapa yang lebih takut?他是真的鬼，你是假的鬼，你是打扮的。真的鬼看到假的鬼，真的鬼怕假的鬼，你开玩笑吗？你在真的是在开玩笑。Kalau hantu yang benar melihat hantu samaran ini atau hantu tiruan ini, adakah hantu itu akan takut? Bukankah ini jenaka? 他们的意思，为什么圣诞节万圣节要打扮到这样？他的目的是这样来的，是真的目的来的。Benarlah, inilah tujuan mereka berhias dengan cara begini.这是庆祝鬼节其中一个不能够没有的环节了，把自己扮成妖魔鬼怪。Ini adalah aktiviti yang wajib pada hari Halloween, yaitu menyamar sebagai watak yang menakutkan. 简单说，在这一日呢，人不要做，不要做的叫做鬼了。简单说就要做鬼了。Secara ringkasnya, pada hari itu manusia tidak boleh menjadi manusia, tapi kena menjadi hantu. 所以你不要当作好玩哦，很好玩哦，掉骨头啊，把自己扮成魔鬼。你要做鬼啊，你开玩笑啊你。Jangan menyangka ini satu main itu satu permainan yaitu menyamar sebagai itu tetulang dan hantu. 那么这一日呢，全部都是用黑色为主，黑色。Dan hari itu menggunakan warna tema hitam. 那最理想的是全部黑了。Sebaik-baiknya semuanya hitam dari kepala sampai kaki. 袜子也是黑的，裤子也是黑的，衣服也是黑的，那头发当然也是黑的咯，然后鞋子也是黑的咯，那内衣内裤不要黑，我不知道了，老实讲。Stocking, pakaian, baju, seluar, rambut, kasut, mungkin baju dalam pun.Hitam, 整个黑黑就对了啦，黑乌沙乌沙味了。Semuanya kena hitam. 还有黑猫啦，kucing hitam,
反正什么都要把它盖到黑布就是了，全部要黑的。semuanya ditutup kain hitam, semuanya hitam。这是这庆祝的其中的另一个环节，另一个情形啊，一个特色了。salah satu keunikan perayaan ini。那么那些孩子呢，会到各家的门啊，各家的家，不管认不认识，都是在那边敲门啊，在那边大声的喊叫。Kanak-kanak akan pergi ke rumah orang lain, tidak kira kenal atau tidak, dan menepuk pintu dan berteriak。那是在那边讨糖果吃了。Mereka mau minta gula-gula。那几乎每一个家庭都会准备糖果给这些孩子。Hampir setiap keluarga menyediakan gula-gula untuk anak-anak。那孩子就说，如果你不开门，如果你不给我，我就捣蛋。就作弄你。Kanak-kanak itu akan berkata, kalau kamu tidak beri gula-gula, saya akan buat sesuatu。原来这时候的孩子全部都是捣蛋鬼。Jadi, pada hari itu semua kanak-kanak menjadi hantu nakal。你不给我，我就捣蛋。Kalau kamu tidak berikan, saya akan buat sesuatu untuk mencelakakan kamu。整个节日，整个过程都是跟鬼有关系的。Seluruh proses berkaitan dengan hantu。但今天这个节日哦，是一个很重大的、很重大的商业。Tapi pada hari ini perayaan ini menjadi satu peluang komersial yang sangat penting。有人曾经做这样的统计，单美国，全美国，在这一天哦，那个糖果啊，跟那些相关的那些鬼怪的那些东那个面具啊，那个产品达到$90亿那个生意额$90亿在这一天。Ada orang buat perangkaan这两天里面pada dalam dua hari itu saja。Nilai perdagangan gula-gula dan barang hiasan hantu itu bernilai $9 billion。哇，这样的情形哦，无论是人是鬼啊，都是高兴的。Kalau keadaan begini, hantu atau manusia semuanya gembira。啊，人做生意的人都是嘻嘻哈哈，都是快乐。Peniaga itu pasti bergembira。那些小孩也嘻嘻哈哈，因为有糖果吃呀。Anak-anak yang dapat gula-gula pun gembira。那鬼啊，灵界的鬼也很高兴啊，因为你们在庆祝他嘛，他当然高兴了。Hantu di alam roh pun gembira kerana dia diraikan。他们成为鬼是无可奈何，因为他们是鬼。你是人，你这一天你要做鬼，那他当然欢迎了。你是人，但是你要做鬼，他当然欢迎你。Hantu itu tetap hantu sebab dia memang hantu, tapi tiada pilihan. Tapi hari itu manusia mahu memilih untuk menjadi hantu, dia pun gembira。这一天哦，无论是人是鬼，都是高高兴兴的，跟你讲。Jadi tidak kira hantu atau manusia, semuanya gembira pada hari itu。所以我们今天说，这个神的儿女，你要去参加吗？你要去庆祝吗？Adakah pemercaya gereja Yesus benar mau ambil bahagian dan meraikannya？ 那是鬼节来的，你知道吗？那天是做鬼的，自己扮成鬼的，知道吗？Itu perayaan hantu, hari itu kamu menyamar。sebagai hantu。所以圣经告诉我们哦，我们要远离这一些东西哦。Yeah, Alkitab menyuruh kita harus menjauhi semua itu。我们看《生命记》18章。Rujuk Ulangan pasal 18。哦，凡是跟鬼有关系的，我们都要远离哦。Apa saja yang berkaitan dengan iblis kita perlu jauhi。《生命记》18章。Ulangan pasal 18。哦，神一直交代，不断的交代。Tuhan berulang kali mengingatkan。9节到13节。ayat 9 hingga 13。1、2、3，你到了耶和华你神所赐之地，那些国民所行可憎恶的事，你不可学作行哦，不可以。你们中间不可有人使儿女惊火，也不可有占卜的、观兆的、用法术的、行邪术的、用迷术的、教鬼的、行巫术的、过阴的，凡行这些事的，都为耶和华所憎恶。因那些国民行这可憎恶的事，所以耶和华你的神将他们从你面前赶出去。你要在耶和华你的神面前做完全人。因你所要赶出的那些国民，都听信观兆的和占卜的，至于你耶和华你的神，从来不许你这样行。以前他们还没有进入到迦南地之前，神一直交代摩西要教导百姓，要警告百姓，到迦南地的时候不可以
学他们的这些迷信。Sebelum masuk tanah Kanaan, Tuhan memesan umat menerusi Musa supaya jangan mencontohi kepercayaan Karut mereka. 他们这些迷信很多都是跟鬼有关系的。Banyak kepercayaan Karut itu berkaitan dengan iblis. 这里讲出了很多个跟鬼有关系的观照啦、算命啦、教鬼啦、行邪术，全部都是鬼的东西，鬼东西来的。Semua kegiatan yang ditulis di sini berkaitan dengan iblis atau hantu. 现在讲的这个万圣节也是鬼节啊，跟鬼有关系的呀。Hari Halloween pun hari perayaan untuk hantu. 而且还要参加的人还要把自己扮成一只鬼啊，扮成很恐怖的鬼啊。Bahkan peserta perlu memainkan peranan sebagai hantu. 这些都是神所憎恶的。Semua ini adalah kekejian bagi Tuhan. 神从来就不允许我们这样行，这样参与。Tuhan tidak pernah mengizinkan kita mengambil bagian. 所以十三节说，我们要在神的面前做完全人，做一个完全的人。Ayat 13 haruslah kita hidup dengan tidak bercela di hadapan Tuhan. 做神喜欢的人，不要做鬼喜欢的人。Jadi seorang yang dikenan Tuhan bukan orang yang dikenan iblis. 好好的人不做要去做。tidak mau jadi manusia tapi mau jadi iblis. 那么这个是西方人的万圣节，我们在讲我们中国人的鬼节。itu hari Halloween orang Barat, sekarang tentang hari hantu orang Cina. 这一节不是晚上不是在家里面前不是我迷信的人不是摆很多水果吗？鸡也有啊，鸭啊，水果什么都有啊。Biasanya orang akan hidangkan buah-buahan atau daging ayam di depan pintu. 有些在马路上十字路口都会看到有这些东西、啊。Di simpang jalan pun ada benda-benda itu. 那是给过路的鬼哦，路过的鬼吃的啦。Itu di sebagai makanan hantu yang melewati tempat itu. 不是给人吃的，知道吗 ？Itu bukan makanan untuk manusia. 哎呦，有这里有的烧牛哦。哇，有烧鸡哦 ，I like 哦，这哪里是的？本鬼是的呀，没本你是的呀。Jangan kamu melihat makanan itu, kamu lihat wah ini daging sedap, buah-buahan yang sedap, jadi kamu makan. Tapi itu bukan untuk manusia. 我们教会有一个小孩，他的祖母是很迷信的，不信耶稣的。Ada seorang adik di gereja kita, yaitu neneknya sangat berfikiran karut. 在七月这段时间鬼节的时候，他做一个梦。Dia mendapat satu mimpi pada bulan 7 yaitu perayaan hantu. Wah, dia mendapat gui dari di sana keluar. Gui wang yang mereka keluar. Dia terlihat raja neraka atau raja hantu itu melepaskan semua hantu pada hari hantu. Ada yang tinggi, ada yang lemah, ada yang besar, ada yang kuat, ada yang berantakan, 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 ada yang berantakan,哇，他们从地上这样涌上来的，好像河，好像水这样涌上来的，很恐怖。Itu semuanya berduyun-duyun naik ke atas。那一到我们住的地方呢，全部就分散了。Sampai ke 就分散到各处去了。Sampai ke tempat tinggal kita, mereka berselerak。那些鬼有些很凶恶，好像大王这样。Ada yang sangat 看到路边有那些东西，用脚踢，用脚踩，他们不要，他说这个不合他的胃口，他不要。ada hantu yang sangat ganas dan besar melihat makanan hidangan di tepi jalan, dia tendang saja, so dia tidak mau. 那有一些瘦瘦的鬼，好像那乞丐鬼这样的，就拿来从地上捻起来吃。Ada hantu yang kurus-kurus, nampaknya seperti pengemis pun mengutipnya dan makan. 有两只鬼就到他婆婆的家，到他的家。Ada dua hantu pergi ke rumah nenek itu.他看到他的婆婆呢，都摆了一些祭品啊，水果啊，鸡啊，什么都有，很丰富。Dan dia nampak neneknya menyediakan hidangan yang sangat banyak. 那在梦里，他听到这两只鬼在讲话。Dalam mimpi itu dia terdengar dua hantu itu bercakap. 这个对我们还不错。Mereka berkata orang ini bagus kepada kami. 今年他准备得很丰富。Tahun ini dia buat beri hidangan yang bagus. 他们就开始在吃了。Mereka pun mula makan.然后呢，还有一盆水。Ada satu besen air。那盆水要来干什么的 ？Untuk apa air itu？ 要给鬼洗脚的呀。Untuk hantu basuh kaki。那其中一只鬼呢，就把他脚放在水盆里面去。Satu hantu itu letakkan kaki ke dalam besen。突然间，这个鬼很生气的把这盆水踢倒了。Tiba-tiba hantu itu marah dan menendang besen itu。这个水不热的。Cakapnya air ini tidak panas. 讲完就把他的婆婆打到半死哦。Kemudian dia memukul nenek itu dengan teruk. 他的婆婆恭恭敬敬的跪伏在地上这样
恭恭敬敬的服侍这两只鬼。Dia melihat neneknya dengan takut dan gentar bersujud dan melayan dua iblis itu. 鬼哈啊 ，complain 啊，你的水不够热啊。Sebab hantu itu mengadu air tidak panas. 他的婆婆就赶快去把水再弄热，拿到厨房那边去烧热它。Nenek itu pun segera ambil air itu bawa ke dapur untuk panaskan. 然后又把它放出来，恭恭敬敬的请鬼来洗脚。Kemudian dengan penuh hormat beri kepada iblis itu untuk cuci kaki. 又把脚放在水盆里。Dan hantu itu pun masukkan kaki ke dalam. 这么热的呀！Dia marah, katanya kenapa terlampau panas. Pukul lagi nenek itu dengan teruk. Dia sangat sedih melihat keadaan itu. Dalam mimpi itu dia berasa kesian keadaan neneknya ditindas oleh iblis dan dia menangis. Ini adalah pada hari Gui Jie, seorang Kristen, seorang pelajar agama yang berpengalaman dalam mimpi. Inilah mimpi yang dilihat oleh seorang murid pendidikan agama pada bulan 7 yaitu perayaan hantu. 那些迷信的那些无知的人就这样来在今天在那这一天来服侍鬼，那鬼不会感谢他的，鬼只有更伤害他。Bagi orang yang ada kepercayaan karut, mereka memuja iblis tetapi iblis tidak akan berterima kasih tetapi hanya menindas dengan lebih teruk. 你接待他，给他水洗脚洗脸，他还要打你。Kamu hidangkan makanan, sediakan air untuk cuci tangan dan kaki, tapi mereka pukul kalau tidak puas hati. Dan dia mau mencelakakan kamu dengan lebih teruk. Untuk apa kamu melayani hantu? Akhirnya dia tidak berterima kasih, malah lebih mencelakakan kamu. Gereja Yesus benar sama sekali tidak boleh melayani dia. Kalau nampak hantu datang, dalam nama Tuhan Yesus mengusir iblis. Mana boleh bersujud atau menghidangkan makanan untuk melayaninya. 如果遇到鬼在我们面前，我们就奉主的名赶他的，骂他了，这边的话赶他走，走出去。Kalau ada hantu di depan kita, kita kena tegur dengan tegas dalam nama Tuhan Yesus menghalaunya. Inilah kuasa gereja Yesus benar. Ini memang berbeza dengan orang dunia yang begitu takut dan ingin memohon hantu itu supaya mengasihaninya. Semua dengan dia cakap baik, kenapa justru terbebas dia, justru kan dia jauh. Mana boleh berunding dengan iblis itu, kena tegas dan menghalau nya. Ini sangat kesian, banyak orang masih tidak tahu, tidak mengenal Tuhan Yesus yang mempunyai kekuatan untuk mengusir setan. Tapi malangnya, ramai orang tidak tahu gereja Yesus benar ada kuasa mengusir setan. 这些见证呢，都在告诉我们世人的无知、世人的迷信。Semua saksian ini menunjukkan kedaifan manusia di dunia。主耶稣告诉我们，我们死了，我们的亲人死了，我们的家人死了，是不会回来的。Alkitab memberi, 绝对不能回来的。Alkitab memberitahu kita, apabila sanak saudara kita sudah meninggal dunia, mereka pasti tidak akan kembali lagi。回来的，你看到的那个不是你的亲人来的，那是鬼来的，鬼变成你的亲人来骗你的，那是鬼来的。Kembali, kalau yang kembali itu bukanlah saudara kamu, tetapi iblis yang menyamar untuk menipu kamu。有没有？主耶稣讲财主跟拉撒路的那篇道理。Ada kan firman Tuhan Yesus tentang orang kaya dan Lazarus. 那个财主不是下阴间吗？下地狱了吗？ Orang kaya itu turun ke dunia orang mati. Oh, 他会很痛苦啊，要求一点水，一滴水都没有吗？ Tempat yang menderita, dia meminta sedikit air, tapi tak ada. 那么那个财主就跟亚伯拉罕说，求你叫拉撒路吼复活，回到人间去传警告吧，因为我还有五个兄弟啊。Orang kaya itu也是这样乱七八糟的呀。Orang kaya meminta Abraham supaya kembalikan Lazarus, hidupkan dia kembali ke dunia untuk beritakan amaran kepada saudaraku yang masih hidup. 为什么叫拉撒路去？ Kenapa dia mau minta Lazarus pergi？ 因为他们也认识拉撒路的呀。Dia juga kenal Lazarus。他们也知道拉撒路生前是很凄凉的。Mereka tahu kehidupan Lazarus memang sengsara。现在拉撒路了，回到那边跟他们讲。哇，你们要好心啊！你们要做善事哦，不然就下地狱了。Mintalah Lazarus beritahu saudaranya
buatlah kebaikan supaya jangan masuk neraka nanti. 那么这个亚伯兰怎么讲呢？ Bagaimana Abraham menjawab？ 不用了，不必了。Tidak usah。而且最重要的是死了也不能够回来的了。Yang lebih penting orang yang sudah mati tidak akan kembali。他们有摩西有先知的道理啊。Mereka 有先知有神的仆人有神的话听啊。Mereka ada firman yang disampaikan menerusi hamba Tuhan yaitu Musa dan para nabi。那最重要的是什么？ Apa yang paling penting？ 我们看路加福音书十六章。Lukas pasal 16。二十六节。Ayat 26. 这是整个道理的重点哦。Inilah pusat bagi firman ini. Lukas pasal 16 章26节。Lukas pasal 16 ayat 26. 一二三，不单这样，并且在你我之间哦，有深渊限定，以致人要从这边过到你们那边是不能的，要从那边过到我们这边也是不能的。这个哦。这个宇宙间这个阴间、哦、跟天堂跟人间有一条界限的、yaitu ada garis atau jurang pemisah antara surga dan neraka dan dunia. 地狱里面的人那些阴间里面的鬼呢死了的人要回到我们这里是不能的。Tidak mungkin orang mati di neraka atau iblis itu mau kembali ke dunia. 那么我们这个拉撒路、哦、他 在乐园、啊、他要回到我们这里也是不能的。Kalau Lazarus yang di Firdaus mau kembali ke dunia pun tidak boleh. 主耶稣讲的是不能的，是不可能的，是不能回来的。Tuhan Yesus cakap tidak mungkin kembali. 你信耶稣还是信那些迷信呢、啊、？Kamu percaya Yesus atau mereka yang karut？ 耶稣说不能的，死了不能回来的，没有回来的。Yesus cakap yang mati itu tidak boleh kembali. 永永远远就是没有回来了。Selamanya tidak。tidak kembali. 这个世界已经跟他没关系了。Dunia ini sudah tiada kaitan dengannya. 可是我们今天很多人说，哟、哦，他会回来的哦。Tapi kan mah makan tiap jung ah ijon loh. Tapi banyak orang di dunia ini cakap mereka kembali. 那是鬼来的啦，你看到的是。Saya nampak mereka kembali pada hari itu. Itu ialah sebenarnya hantu. 其实那些人说，我的儿子回来了，我的妻子回来了，吓死他呀。Kalau 你的妻子回来的，你所疼爱的，你哪里会吓死啊？Jadi ada orang di mana istrinya kembali dan menakutkannya. Kalau itu ialah istrinya, bagaimana boleh menakutkan? 你心里都知道，咦，有鬼来的。Hatimu pun tahu itu ialah hantu. 所以没有回来这件事的，知道吗？ Jadi, tidak ada hal mereka kembali. 也没有说什么啊，企业什么的鬼放出来，那全部乱七八糟，胡说八道的。Tidak ada hal yaitu hantu kembali pada hari hantu.这些都是迷信，是传说、神话。Karut, 不是神话，是鬼话。Cerita dongeng。可是人就这样跟，这样听，这样一直传，一直传啊，这样跟啊，这样来拜啊，这样来祭啊，奉献祭品啊，贡品啊。Manusia berikut-ikut saja dan ikut menyembah dan memberi makanan。所以我们不要参与，知道吗？ Jadi jangan kita ambil bagian。不知道你们的学生老师有没有叫你们庆祝这些？ Saya tidak tahu adakah guru atau murid kamu menyuruh kamu merayakannya。有些老师会鼓励参加了。Ada guru yang menggalakkan murid ambil bahagian. 那万圣节学校老师有没有鼓励参加？ Tapi kalau adakah guru sekolah menggalakkan kamu merayakan hari Halloween？ 如果有一天学校突然间那个校长哦神经病了，哇来庆祝哦，你不要跟哦，你不要不要听。Kalau suatu hari tiba-tiba ada guru besar yang suruh murid-murid rayakan。Halloween jangan kamu itu. Semua orang menyamar sebagai hantu dan makan, jangan ikut. Jangan berkata ini tidak mungkin, tapi ini mungkin berlaku sebab itu ialah perayaan yang menggembirakan kanak-kanak. Hidup di dunia ini haruslah sangat berwaspada. Sebab ada perkara yang bertentangan dengan kebenaran dan kepercayaan kita perlulah waspada. Sekianlah perkongsian kita. Sebelum itu kita lihat satu nas kita. 哥林多前书十章。Satu Korintus pasal sepuluh。十章二十到二十二节。Pasal sepuluh ayat sepuluh。十章二十到二十二节。Pasal sepuluh ayat dua puluh hingga dua puluh dua。一二三，我乃是说，外邦人所献的祭是祭鬼，不是祭神。我不愿意你们与鬼相交。你们不能喝主的杯，又喝鬼的杯。
不能赐主的宴席，又赐鬼的宴席，我们可惹主的愤恨吗？我们比他还有能力吗？哦，当时的社会，包括现在，鬼跟神常常混杂在一起。啊 ，masyarakat dulu dan sekarang pun selalu mencampurkan Tuhan dengan hantu。保罗警告哦，免哈警告这些信徒说，不能够吃鬼的宴席，又来喝主的杯，那就是圣餐。啊 ，ini adalah amaran kepada kita tidak boleh makan jamuan roh jahat kemudian makan jamuan Tuhan yaitu jamuan kudus。半夜又来教会敬拜神，礼拜天就去庙堂，去哪里就是教鬼。Hari Sabtu datang ke gereja, tapi hari Ahad pergi ke kuil atau tempat dewa. 这个是惹主愤恨的，主耶稣生气的事。Hal ini membangkitkan kemarahan Tuhan. 难道我们比主更有能力吗 ？Apakah kita lebih kuat daripada Tuhan？ 我们可以面对神的愤怒吗？你可以承受得住神的愤怒吗 ？Mampukah kita menanggung kemurkaan Tuhan？ 又再来，难道你可以厉害过鬼吗？你可以胜过鬼吗 ？Atau adakah kita lebih kuat daripada iblis？ 你去找鬼，去教鬼，去吃鬼的东西，难道你厉害过他吗 ？Kalau kita mencari iblis, menanya iblis dan makan makanannya, 他找上你的，他附在你身上，你就不得了了。Adakah kita ini lebih kuat? Kalau dia merasuk kita, habislah。这是圣经的很清楚的警告我们。Ini satu amaran yang jelas dari Alkitab。我们跟鬼的东西分别的清清楚楚。Kita mesti pisahkan dengan jelas。Apa yang ada kaitan dengan iblis？ 我们教会就是有一个信徒哦。Gereja kita ada seorang seiman。他的信仰是乱七八糟的。Kepercayaannya adalah kucar kacir。每个拜六都来守安息日哦，拜六哦。Setiap Sabat dia datang gereja。拜六来教会。Sabat datang gereja。礼拜天去外教会。Ahad pergi gereja lain。拜一去庙堂。Hari Isnin pergi kuil。三大名著啊。Tiga, yaitu tiga kaum yang atau tiga agama yang utama. Three in one, tiga dalam satu. 真耶稣教会拜六，那个外教会礼拜，那个庙堂拜一。Sabat gereja benar, Ahad gereja lain, Isnin di Tokong. 这个不是吃主的宴席，又吃鬼的宴席吗 ？Bukankah ini makan perjamuan roh jahat kemudian makan perjamuan Tuhan？他的家里一群鬼呀、啊，在家，他的身上有一群鬼啊。Di rumahnya ada sekumpulan iblis。他来忌讳带着鬼来的，很恐怖的。Dan badannya pun ada sekumpulan iblis dia datang。他的家里没有平，从来就没有平安的。Dia datang gereja dengan membawa iblis。怎么可能有平安呢 ？Keluarganya tidak mungkin ada damai sejahtera。真耶稣教会礼拜天去外教会拜一去庙堂。怎么会有平安呢 ？Sabat datang gereja benar， 你是找鬼，自己找鬼啊 ！Ahad cari gereja lain， Isnin pergi ke Tokong， ini maksudnya mengundang iblis。我不讲，你们都不知道还有这样的信仰，有这样的信徒啊。Kalau saya tidak cakap， mungkin kamu tidak tahu ada orang begini。所以你不要看他每个礼拜都来安息日，哇，感谢主很好。他每个礼拜来真的是在敬拜主吗？Jangan menyangka， 真的是心中只有主吗？Setiap hari Sabat dia datang itu sangat bagus， sudah benarkah hatinya hanya ada Tuhan？ 他心里面很多鬼，很多神啊，其他的什么鬼神都有呀。Dalamnya ada banyak dewa atau hantu， 就是这里所讲的了。Itulah yang dikatakan sini。真的有这样的信徒，有这样的信徒。Betul-betul ada orang atau seiman begini。我们只拜独一真神，只有一位神。Tapi kita hanya menyembah Tuhan。除了这一位神呢，我们没有其他的神。Satu-satunya Tuhan， tidak ada lagi Tuhan yang lain。那跟鬼是势不两立的，楚河汉就很清楚的。Kita langsung tiada kaitan atau hubungan apa-apa dengan iblis。还有很多的节日了哈。Ada banyak lagi hari perayaan。要留意的。Dan perlu perhatikan。但是我们也要有智慧来处理这些事情。Kita perlu berhikmat untuk mengurusnya。就是要拒绝，也尽量的不要伤害到人家。Perlu 尊重到对方。Menolak tapi jangan melukai orang itu dan perlu menghormati orang itu。你有主耶稣的道理哈，你不用怕了，我们知道怎么应付了。Jangan takut sebab kita ada firman Tuhan Yesus untuk menghadapi。什么都去骂人家，什么都拒绝，什么都不是这样的啦。Bukanlah kita marah orang lain saja atau tolak semuanya。我们有主耶稣的道理。Kita ada firman Tuhan Yesus。也要同情，要了解他们，理解他们。Perlu bertimbang rasa dan memahami mereka。好，我们就分享到这里了。Sekianlah perkongsian.